Saksikan telefilm Cucuan, lakonan Syarifah Sakinah, Hatijah Tan dan Datuk Fis Fairuz, disiarkan pada 9 April ini, Ahad, jam 9 malam di TV3. Skrip Azal Ezrin, diarahkan oleh Isma, dan diterbitkan oleh Jaja Ishak Channel Sendirian Berhad. Turut menampilkan lakonan, Ezara Nur Zafira, Zara Zaf, Nathif Sazali, Fendi Abdullah, dan ramai lagi. Mengisahkan tentang dua orang kanak-kanak yang hidup di bandar, mengimpikan untuk menyambut bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri dalam suasana yang meriah seperti di kampung.